Majlis Olimpik Malaysia memberi jaminan bahawa kontingen negara kesukan Olimpik Paris akan dilengkapi dengan pakaian sukan terbaik, mencerminkan kedudukan negara dan harapan semua rakyat Malaysia. Dalam kenyataan kepada FMT, Presiden MOM Norza Zakaria mengakui pakaian rasmi atlet untuk temasya sukan antarabangsa itu yang dilancarkan pada Ahad tidak mendapat sambutan baik orang ramai. Katanya beliau telah mengarahkan MOM untuk bekerjasama dengan Yonex, penaja pasukan kebangsaan, untuk membuat penambahbaikan pada pakaian kontingen negara dasarkan maklum balas yang diterima daripada pihak berkepentingan dan orang ramai. Khususnya kata Norza, beliau meminta logo MOM diletakkan kembali pada pakaian itu serta jalur gemilang dikembalikan kepada warna asalnya. Beliau berkata sebagai pertubuhan bukan berasaskan keuntungan, ia hanya melapor kepada jawatan kuasa Olimpik Antarabangsa, MOM sentiasa terbuka menerima cadangan. Berikutan bermacam-macam reaksi yang timbul sejak beberapa hari lepas. Beliau berkata MOM dan Yonex akan berusaha menambah baik reka bentuk kit tersebut agar memenuhi jangkaan semua pihak berkepentingan dan penyokong. Haili Izzati, Berita FMT.